Enggak, buka, makan ya? Belum lagi kan? Belum ngasih lagi kan? Alright. Siapa nama tuan? Zulman. Zulman, bisnis apa tuan? Bisara, Bisara. Bisara. Unit 10 tuan. Unit 10. Oh, halus lah ni. Okay, saya cuma nak tahu you are right or left-handed? Right-handed and give me your right hand. Saya nak tekan Cik Zul, lawan saya jangan bagi jatuh. Lawan kuat-kuat. Lawan ya? Okay, tahan. This is dia punya harmonized level of dia punya energy. Yeah. So even at physical touch, at any parts of the organs, not the private plus, please. Okay. You boleh tahu energy of that is specific. Yeah. For instance, Jesus, saya touch your head, yeah. Okay. Tahan, right? Tahan lagi, right? Tahan lagi sini, right? Kenapa sini jatuh? Okay. Puan, dalam part tadi ada satu yang jatuh ke? Ya. Yang jatuh itu menceritakan saya sekarang rahsia Cik Zul semua dalam poket saya dah. Okay. Pusing kat belakang eh. Right. Sini Cik Zul punya apa? Pinggang. Pinggang belakang ni. Sini dalam ni ada organ siapa sini? Buah pinggang. Buah pinggang dia eh? Sini? Buah pinggang juga kan? Buah pinggang kita ada sepasang. Tahan kuat, Cik Zul? Very good! Yang sini tahan kuat? No good! Tahan sini? No good! Sini? Very good! Ini jangan Cik Zul terkejut pula. By nature, you are born memang macam tu. Insufficient flows of energy kepada kidney dia. Left and right start balance. Start balance, eh? Nothing wrong? Don't worry. I'm going to open up the switch. Okay? Can I? Okay. Blockage dekat dia punya L1 on the right side that causes insufficient flows of oksigen kat dia punya left kidney. Jadi kidney tu dia suffocate. Ya? Yeah? Okay. Tangkut right? I cannot challenge you now. You see the, you feel the difference. Okay. Ini Cik Zul punya pusing kat depan aku. Okay. This is your right brain. Right brain is creative. Right? Good. This is logical. Imbalance of these two. Okay? Imbalance of these two. Right? Put aside whatever your study may be, kan? Tapi dia punya logical dengan creative dengan logical tadi imbalance. Creative are perfect. Dia kena banyak buat ulang kaji untuk on logical studies. Math, science. You agree tak energy flows? Energy transmit. Dia pegang benda ada energy kan? Ni baru pegang, belum makan. Kuat, right? This how the products work. Yeah? Dia terus akan energize. Dia terus akan energize. That's why orang tanya saya. Orang tanya saya, pengambilan ni akan bagi kesan berapa lama dia nampak? This is relative. Kan? Ada yang maklum saya anak makan pagi, petang pun dah difference dia punya attitudes dia. Yang susah, yang payah nak pergi mengaji. Sudah, because it helps you punya self-esteem. Yeah? Okay, I tak, walaupun tadi rahsia dia dalam poket, saya tak nak cerita lah rahsia dia tu. Kan? Thank you so much. Rahsia dia datang ni lah. Tepuk lah kawan.